Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'in ala umuri dunya wad-din Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan malam ini kita dapat bertemu di dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kita semua dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala, tersambung bacaan kitab Bahrul Mazi jilid 15. Tuan-tuan, malam ni kita masih lagi berada pada bab Maja'a dima'ukum wa amwalukum alaikum haramun. Bab yang datang pada menyatakan hadis yang membicarakan segala darah kamu dan harta-harta kamu haram atas sekalian kamu, buat angkara atasnya antara sekalian kamu. Bab ni tuan-tuan saya dah baca sikit bulan lepas. Bab ni dia sebut darah dan harta sama-sama orang Islam haram untuk kita buat lebih kurang dengan harta dan darah orang Islam. Maknanya harta dan darah orang Islam ni sesama Islam wajib dimuliakan. Harta orang Islam dan juga darah orang Islam wajib dimuliakan. No, tuan-tuan hak pakai kitab Rumi muka surat 10. No, tuan-tuan pakai kitab Rumi muka surat 10. Baik, tuan-tuan kita sambung masalah. Masalah 12 bawah tu dia kata sebab pun dijawab mereka itu. Masalah yang ke-12 ni dia bersangkut dengan hadis yang kita baca bulan lepas. Saya ulang sikit tuan-tuan hadis yang kita baca bulan lepas, kemudian kita sambung dengan apa yang kita berhenti bulan lepas hari tu ni. Baik. An Amru bin Al-Ahwas radhiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في حجة الوداع للناس أي يوم هذا أي يوم هذا رواية daripada Amru bin Al-Ahwas radhiyallahu anhu katanya aku dengar akan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ia. Sabda Nabi fi hajjatil wada', Nabi berkhutbah, Nabi sebut hadis ni ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan haji wada'. Di hadapan sekalian manusia Nabi bagi satu nasihat, Nabi bagi satu khutbah. Nabi hadapkan satu pertanyaan. Sabda Nabi, ayu yaumin hadha? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi tanya sahabat dia, hari ni hari yang kita lakukan haji wada' ni, hari ni apakah hari ini? Kata Nabi. Nabi tanya sahabat dia, hari ni hari apa? Baik, tuan-tuan, hak ni dia bersangkut dengan masalah ke-12 yang kita dah baca bulan lepas. Hak masalah 12 dia sebut apa? Nabi tanya dekat sahabat, hari ni hari apa? Bukan maksud Nabi nak tanya hari ni hari Ahad ke, hari Senayan ke, hari Jumaat ke. Bukan maksud hak tu. Nabi nak tanya, ayu yaumin hadha? Apakah keistimewaan hari ni? Macam tuan-tuan, saya bagi contoh bulan lepas. Katakan hari ni hari Jumaat. Saya tanya tuan-tuan, hari ni hari apa? Bukan jawapan dia hari Jumaat. Jawapan dia adalah Sayyidul Ayyam. Kelebihan hari Jumaat itu adalah penghulu sekalian hari. Tuan-tuan, jadi Nabi SAW
Tanya sahabat dia, hari ni hari apa? Bukan maksud nak jawapan hari Ahad, hari Isnin, hari Jumaat. Bukan maksud hak tu. Tapi Nabi nak tahu kelebihan hari yang disebut oleh Nabi SAW. Maka bila Nabi tanya hari ni hari apa, jawab sahabat kepada Nabi, ya Rasulullah, Allahu wa Rasuluhu a'lam. Nabi, sahabat katakan Nabi, ya Rasulullah, hari ni hari apa? Allah dan Rasul lebih mengetahui. Tuan-tuan, kuliah bulan lepas berhenti dekat tu. Ha, tu cerita dia. No? Saya tengok hangguk tu, kira ingat baliklah kita baca bulan lepas. Tak ingat pun hangguk bila. No? Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala. Maka sahabat ni tuan-tuan, dia jawab Allah dan Rasul lebih mengetahui. Baik, sambung dia tuan-tuan. Sebab pun dijawab mereka itu, iaitu sahabat Nabi ni, pasal apa dia jawab Allah dan Rasul lebih mengetahui? Sedangkan sahabat Nabi ni tuan-tuan, dia tahu nak jawab kat Nabi. Bukan apa tak tahu, tapi atas sebab hormat, atas sebab adab mereka ke Nabi, maka mereka jawab Allah dan Rasul lebih mengetahui. Baik, sebab pun dijawab mereka itu dengan yang demikian kerana pada perasan mereka itu akan ditaruh Nabi SAW nama lain daripada nama yang telah maklum. Hari itu sahabat tahu nama apa, sahabat boleh cerita kelebihan hari itu, tapi sahabat tak habang ke Nabi. Sebab apa? Sebab takut-takut Nabi ada nama lain yang Nabi nak bagi kepada hari itu. Maka sahabat memilih untuk tidak mendahului Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sahabat jawab ke Nabi, Allah dan Rasul lebih mengetahui. Tuan-tuan, saya dah sebut berlepas, sahabat ni kalau dengan Nabi cukup beradab. Tuan-tuan, sahabat ni kalau dengan Nabi cukup beradab. Kalau kira si Naumak tu tuan-tuan, cengih dia pantang dengan nama orang hina Islam ya tuan-tuan, kira pedang nak singgah di tengkuk kawan tu. Umak, umak ni tuan-tuan, bila Tuhan sebut, ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi. Turun ayat tu tuan-tuan, apa maksud dia? Wahai orang yang beriman, jangan kamu angkat suara kamu lebih daripada suara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Turun ayat tu tuan-tuan, Sayyidina Umar hak cengih ni bersembang depan Nabi sampai Nabi kata dekat Umar, Umar tolong ulang balik hang cakap apa tadi, aku tak dengar. Pasal apa? Dia punya seluruh suara dia tu tuan-tuan, seluruh suara dia tu pasal takut lebih daripada Nabi. Pasal apa? Beradabnya sahabat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai macam tu. Sebab tu tuan-tuan, sahabat-sahabat Nabi Allah Ta'ala redha. Pasal apa? Salah satu sebab mereka beradab dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga tuan-tuan, kita pun nak Allah Ta'ala redha, kita kena beradab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita nak umpamakan Nabi dengan satu perumpamaan, pilih perkataan yang sesuai nak diletakkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan duk buat celupak mulut, jangan duk buat bocok mulut, pi duk buh dekat Nabi ni satu gelaran yang tidak sesuai, yang tidak layak untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. No? Jaga baik-baik tuan-tuan. Kita wajib beradab dengan Nabi sebagaimana sahabat Nabi beradab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perkataan yang tak sepatutnya, benda yang tak patut diungkapkan kepada Nabi, jangan duk sebut. Tuan-tuan, tak layak benda-benda tak baik, benda-benda yang tak sesuai diletakkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sebut tuan-tuan Nabi, kita tak sebut Nabi saja. Kalau sebut nama Nabi, Nabi Muhammad, tak sebut Muhammad saja. Pasal apa? Hormat ke Nabi.
Tambah pula di depan Sayyidina wa Maulana Muhammad, sebut Sayyidina depan pasal apa? Hormat ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan duk bubuh nama ataupun jangan duk bagi satu perkataan yang tidak sesuai kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, menandakan bahawa tidak hormat kepada junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila sahabat jawab Allah dan Rasul lebih mengetahui, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata, bukankah hari ini hari haji akbar? Nabi kata, bukankah hari ini adalah hari haji akbar, hari yang tersangat mulia, hari yang mempunyai kelebihan, hari yang perlu kita gunakan dengan sebaik mungkin. Sebab hari ini adalah hari kaya haji akbar. Qalu yaum hajjil akbar. Maka kata segala sahabatnya, ialah ya Rasulullah, hari raya besar, iaitu hari raya haji akbar ya Rasulullah. Tentang bila Nabi habang hari ini hari raya haji akbar, sahabat pun mengaku, ya Rasulullah, hari ini adalah hari raya haji akbar. Tentuan, bangkang Nabi tak ada. Nabi kata lagu tu, lagu tu lah tentuan sahabat Nabi. Nama kata nak piduk bangkang ke Nabi, tak ada. Tentuan, baik. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, tidakkah tahu sekalian kamu, apakah negerinya negeri ini? Nabi kata ni, kita tengah duk buat ibadat haji ni, hampa tahu dah negeri ni negeri apa? Nabi tanya. Baik. Sahut mereka itu, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Tuan-tuan, sahabat bukan tak tahu ni negeri Mekah, boleh jawab ke Nabi. Tapi bila Nabi tanya, sahabat kata ke Nabi, Allah dan Rasul lebih mengetahui. Pasal apa mereka tak jawab Mekah sedangkan mereka tahu? Saya sebut dah tadi tuan-tuan, hormat sahabat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai macam tu. Baik. Maka sebab pun disahut oleh mereka itu yang demikian, kerana sangka mereka itu barangkali ada nama lain daripada nama yang sedia maklum itu. Depa tahu dah tu Mekah, tapi tak jawab kata Mekah, kut-kut Nabi nak bubuh nama lain kepada Mekah tu tuan-tuan. No? Macamlah Madinah asal namanya Yathrib. Mai Nabi, Nabi tukar nama Yathrib jadi Madinatul Munawwarah, kota yang bercahaya. Daripada kota yang memiliki keburukan, Nabi tukar nama kepada kota yang memiliki cahaya. Tuan-tuan, jadi sahabat kut-kut Nabi tukar nama Mekah, sahabat kata dekat Nabi, Allah dan Rasul lebih mengetahui. Sebab kut-kut Nabi ada jawapan lain selain daripada jawapan yang ada pada sahabat. Begitu. Baik. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukankah negeri ini ialah negeri Mekah yang diharamkan oleh Allah berbunuh-bunuhan di dalamnya? Nabi kata, bukankah negeri ini negeri Mekah yang Allah mengharamkan pembunuhan di dalamnya? Negeri yang aman, negeri yang baik, negeri yang tidak ada pertumpahan darah. Bukankah Mekah ini dimuliakan oleh Allah? Tidak boleh berlaku pembunuhan di bumi Mekah. Bumi mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu disebut dengan tanah haram, tanah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Maka sahut mereka itu, bahkan ya Rasulullah, ini adalah negeri Mekah. Bila Nabi habaq ni Mekah yang Allah haramkan pembunuhan di dalamnya, sahabat kata ke Nabi, ya Rasulullah, betul ni negeri Mekah. Tak silap lagi dah, memang sungguh negeri Mekah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum bainakum haramun ka hurmati yaumikum hadha fi baladikum hadha.
sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Nabi, bahwasanya darah-darah sekalian kamu dan harta-harta sekalian kamu dan kehormatan sekalian kamu haram membuat angkaranya di antara sekalian kamu, sebagaimana haram buat langgar hukum kehormatan hari kamu ini di dalam negeri sekalian kamu ini. Nabi kata macam itulah juga darah kamu, harta kamu dan kehormatan sesama kamu haram ditumpahkan ataupun haram dilanggar ataupun haram dicemarkan ketiga-tiga perkara tadi ini, sebagaimana kehormatan hari raya Haji Akbar dan kehormatan Makkah Al-Mukarramah ini. Begitulah Allah Subhanahu wa taala memelihara darah orang Islam, memelihara harta orang Islam dan memelihara kehormatan orang Islam. Maknanya tuan-tuan, haram kita menumpahkan darah orang Islam dengan sengaja tanpa alasan yang dibenarkan oleh syarak. Kawan tu curi motor kita, contoh, hantam dia sampai mati. Haram perbuatan itu tuan-tuan, walaupun dia buat perbuatan yang haram mencuri. Tuan-tuan, boleh diambil tindakan menumpahkan darah berdasarkan tiga sebab yang kita dah sebut dulu tuan-tuan. Darah, kemudian yang kedua harta. Haram juga tuan-tuan kita merosakkan harta orang Islam. Orang, harta orang Islam wajib dipelihara supaya tidak dirosakkan dan sebagainya. Tuan-tuan, sebab harta orang Islam juga dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga maruah orang Islam juga perlu dipelihara sebagaimana kehormatan hari raya Haji Akbar dan kehormatan negeri Makkatul Mukarramah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, itulah tiga perkara yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, kemudian dia kata masalah darah muslimin itu haram menumpahkannya. Haram kita menumpahkan darah, haram kita mencemarkan darah orang-orang Islam, iaitu dengan dalil sepotong hadis dalam masalah itu. Haram mendatangkan asbab yang menumpahkan darah seseorang daripada saudara yang Islam. Tuan-tuan, kita tak boleh saja-saja nak mendatangkan kemudaratan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la darar wala dirar. Tidak boleh mendatangkan mudarat dan tidak boleh memudaratkan. Kita tak boleh nak menjatangkan satu jalan dengan jalan itu menyebabkan dapatnya mudarat kepada seseorang Islam sehinggalah menumpahkan darahnya. Tuan-tuan, kita tak boleh mendedahkan seseorang Islam kepada tertumpahnya darah seseorang Islam itu. Ataupun dengan bahasa yang mudah, kita tak boleh tuan-tuan nak menyebabkan seseorang itu mendapat mudarat dengan sebab kerja buat kita. Tuan-tuan, baik, maka tiada harus seseorang itu memukul bedal akan saudaranya sama Islam. Dia kata haram, tiada harus di situ. Maksudnya haram hukumnya kita piduk katuk, kita piduk tibai orang tak tentu pasal. Kalaupun dia buat satu salah, kita tak boleh ambil tindakan sewenang-wenangnya. Kita ada pihak berkuasa, P-report. Tuan-tuan, bukan boleh ikut dan katuk sampai patah riuk kawan tu. Tak boleh. Tuan-tuan, ustaz dia balas pisang saya, mau saya tak katuk, geram, si tanam lama, terang nak boleh ambil, dia sapu. Kita pun katuk dia tuan-tuan. Tak boleh, tiada harus walaupun dia buat benda yang salah. Dia buat salah, dia curi pisang, kita pi katuk dia, kita pula salah dengan dia tuan-tuan. Sama-sama haram. Tuan-tuan, nah, kalau jenis penyamun hak mengaji malam ni, dia samun barang kita, kemudian kita katuk dia, dia kata aku haram, hang pun haram, kita sama-sama haram, dia kata. Padahal kita pi katuk dia.
Tuan-tuan dan dirahmati Allah. Tapi nama kata penyamun dia tak mengaji lah. Kalau dia mengaji dia tak samun. Baik. Maka dia kata tiada harus seseorang itu memukul bedal akan saudaranya sama Islam dengan membengkak-bengkakkan badannya. Tuan-tuan tak boleh katuk sampai bengkak badannya. Ustaz tak kena tak tahulah, kami kena tahu. Ha, semua jugalah. Tuan-tuan. No. Orang hak kena curi motor, waktu kena tu dia tak kata apa dah. Aku dapat kawan hak sapu, muka dia aku bubuh dulu. Bubuh ni patah. Batang hidung ni patah tuan-tuan. Berdarah keluar merambu. Eh, pasal apa yang buat lagu tu haji? Dia kata kat kita, ustaz tak kena tak tahu. Sengak ustaz pun. Tuan-tuan, bila orang kata lagu tu, sungguh juga dah. Dia tak kena. Nah. Baik. Tuan-tuan, bila sebut lagu tu seteringat satu hadis Nabi. Nabi tuan-tuan, waktu duduk jalan tepi kubur. Ada satu perempuan teriak atas kubur. Ini hadis riwayat Imam Muslim. Satu perempuan teriak atas kubur. Ceritanya perempuan tu anak kecil dia mati. Dia teriak atas kubur. Nabi tengok perempuan tu teriak. Nabi kata kat dia, ittaqillaha wasbiri. Nabi kata kat dia, wahai si wahai fulana perempuan binti fulan, ittaqillah. Nabi kata wahai si fulana, wahai perempuan, ittaqillah, taqwalah kepada Allah, wasbiri, sabarlah kamu. Dia kata lagu tu. Perempuan tu kalih tengok Nabi. Dia kata apa? Ilaika anni wa ma tubali bi musibati. Dia kata hang pi balik, hang tak kena macam aku kena, hang duk buat sembang suruh sabar. Perempuan tu kata kat Nabi. Tuan-tuan, dekat ustaz kena sikit ya. Nabi kena. Perempuan tu kata apa? Hang pi balik, hang tak kena macam mana aku kena. Lepas tu hang bila buat sembang suruh aku sabar. Kalau hang duk tempat aku, hang tahu sabar betul aku mana. Perempuan yang dia boleh berani depan Nabi pasal dia tak kenal Nabi. Beranilah pasal dia tak kenal. Kenal-kenal lepas tu tuan-tuan kecut takut pasal apa? Aku pergi marah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis tu panjanglah saya nak sebut kat tuan-tuan. Bukan mudah nak pergi duk habaq suruh orang sabar. Tapi nak sebut kat tuan-tuan, kita tak boleh ataupun dengan bahasa yang mudah memukul bedah katuk orang tak tahuan sampai bengkak badan kawan tu. Tak boleh. Tuan-tuan, tak boleh. Dan menaikkan berbalun-balun di tubuhnya. Balun sampai tak kira tuan-tuan. Tak boleh. Tapi dalam bab ni, pengecualian bagi kita hak duk pukul anak cucu kita tak semayang. Hak tu lain cerita. Tuan-tuan, no? Anak cucu tak semayang, Nabi suruh tibai. Tapi tibai bukan sampai bengkak. Bukan balun sampai balung. Dah, tibai untuk pengajaran. Tuan-tuan, nah? Baik. Dan tiada harus seseorang itu memukul hantam saudaranya sampai memecahkan kepalanya berdarah. Dia kata tak boleh. Tiada harus, maksud kata haram, pukul sampai berdarah kepala. Tuan-tuan, berebut markah, katuk sampai pecah kepala. Berebut leh sekali tak nikah pun dengan kawan tu. Kawan ni pecah kepala. Perempuan tu menikah dengan kawan lain. Kawan hak katuk masuk penjara. Perempuan tu menikah orang lain. Kawan hak kepala pecah masuk hospital. Dua-dua orang tak boleh apa. Kawan lain yang boleh. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, itu yang kata kadang-kadang tuan-tuan, bila kita marah, emosi mengatasi akal, dia buat satu benda yang akhirnya merugikan dia sendiri. Nah, baik. Ataupun ditiru dan ditikam dengan pisau. Ha, tuan-tuan, hak ni mudah, ha? Bahasa mudah, menumpahkan darah. Ambil pisau, tikam, darah tumpah. Haram, tuan-tuan, tak boleh. Marah macam mana pun, berebut macam mana pun, jangan sampai menumpahkan darah. Selalu berkelir sampai bertikam ni tuan-tuan, selalunya berebut harta. Marah punya marah, tikam. Tuan-tuan, tikam dengan pisau dan sebagainya, maka haram hukum dia, tak boleh. Maka semuanya itu haram melainkan pada tiga masalah sahaja boleh dibunuh seseorang Islam itu. Lihat dalam bab yang terdahulu daripada ini. Tuan-tuan,
Hukum asal menumpahkan darah orang Islam adalah haram, tetapi boleh atas tiga jalan yang kita baca awal dulu. Apa dia? Nombor satu, kalau kawan Islam tu dia bunuh orang lain, maka boleh dihukum qisas dengan bunuh balas. Satu. Yang kedua, kalau dia dah Islam kemudian dia murtad, dia tak mau balik kepada Islam, dihukum bunuh oleh pemerintah. Yang ketiga, kalau dia berzina, dia dah kahwin kemudian dia pergi berzina pula, maka dia kena rejam sampai mati. Tiga jalan ini sahaja diharuskan untuk menumpahkan darah seseorang Islam, yang mana tiga jalan ini tindakan hanya boleh diambil oleh pemerintah. Hak ni kita dah baca panjang lebar pada bab yang awal dulu ni, tuan-tuan. Ingat ke tak ingat ke, angguk bilah tuan-tuan. No? Hak tu yang cerita dia. Baik. Kemudian dia kata masalah. Harta-harta saudara-saudara yang Islam itu haram membuat angkara atasnya dengan dalil sepotong hadis dalam masalah yang telah lalu. Mula-mula dia sebut haram menumpahkan darah. Yang kedua, dia sebut harta orang Islam. Kita wajib pelihara harta orang Islam. Kita pinjam hak orang, pinjam harta orang, kita wajib memelihara daripada rosak dan sebagainya, tuan-tuan. Pinjam benda orang, bagi balik, nama pun pinjam, bukan buat harta. Selalu tuan-tuan nak pinjam apa? Pinjam sepanah hidup. Sampai tuan hak pinjam tu mati, sepanah tu tak hantar balik pergi kat tuan dia. Tuan-tuan, duk hidup situlah sepanah tuan tu sampai ke mati, dia buat hak dia. Tak boleh kena pergi bagi balik. Sebab buat tuan-tuan, harta orang Islam itu haram untuk kita ceroboh harta orang Islam. Tak boleh. Tuan-tuan, nak mesti kena minta izin, mesti kena minta halal. Tuan dia bagi, ambil. Kalau tuan dia bagi dengan meletakkan harga, bayar dengan sekian-sekian harga. Tak boleh kita menceroboh harta orang-orang Islam. Sama juga harta bukan Islam pun tak boleh. Tuan-tuan, no? Buah limau di surau kecil, surau merah, tahu? No? Buah limau, jangan biduk ambil. Tuan-tuan, orang dulu dia kata apa? Hak Islam jangan ambil. Hak bukan Islam boleh ambil. Tak boleh ambil juga. Tuan-tuan, no? Pisang ke? Apa pun tak boleh ambil, tuan-tuan. Saya ingat cerita. Apa waktu di penambang tu, pendekar yang lepuk tu, waktu duduk batuk ada maklum seorang tu bawa pisang. Tak tak? Ingat tak ada dia kutu tu balas pisang dia. Dia kata, hei, apa curi-curi? Kalau nak minta, kalau minta kasihlah, dia kata. Minta lah elok-elok. Pasal apa? Minta itu tuan-tuan adalah satu cara yang baik. Jangan curi hak orang Islam. Tak boleh. Nah, baik. Baik, dia kata, maka haram diambil harta seseorang daripada saudara sama-sama Islam itu dengan tiada izin. Tuan-tuan, tak boleh ambil harta orang tanpa keizinan. Nama kata hak orang, hak orang tu apa dia? Bukan hak kita, tu hak orang lah. Tuan-tuan, bukan hak kita. Tengok-tengok kasut ni bukan hak aku, hak orang. Siapa? Itu masalah dia. Tengok-tengok, memang bukan hak kita pun. Tapi tengok kasut kita, duduk tang mana, tak tahu. Tengok-tengok lepas kita nak sapu kasut orang. Haram. Tuan-tuan, tak boleh. Orang semayang, orang mengaji, jangan duduk buat kerja lepas tu. Jangan ambil tanpa keizinan. Tak boleh. Baik. Tidaklah boleh dicuri, baik sedikit ataupun banyak. Tuan-tuan, nama kata curi, sikit pun haram, banyak telah lah haram. Jangan nak tanya lah. Dah sikit pun haram, kalau banyak lagi-lagilah bertambah haram tu. Tentu. No, jangan curi. Alah ustaz, curi sikitnya agak banyak mana? Sikit ke banyak haram. Tentu. Tak boleh. Baik. Dan dia kata tiadalah harus ataupun haram dirampas dan diambil dengan kerasnya akan apa-apa harta sama ada disayangnya ataupun tidak disayangnya. Tuan-tuan, harta orang Islam, kadang-kadang dia letak tu, dia tak apa sayang. Tapi dia nak lagi benda tu, cuma dia tak apa sayang. Kita tak boleh ambil. Tuan-tuan, nak ambil, kena minta.
Tuan-tuan dirahmati Allah, nak ambil kena kena minta, walaupun benda tu nampak macam dia tak ubah sayang, nah, tapi benda tu still hak kawan tu, kena minta. Nah, tak boleh kita buat lebih-lebih korang pi duk ambil, dia dah lah tak apa eh, tuan dia tak mau kita ambil, tak boleh lah tuan. Nah, lalu-lalu tepi kebun orang tengok pisang dia kena sapu dah. Kita duduk negar silmak pun dah pisang, lah kita balas dah pisang dia. Tak tak? Nampak lagu tuan dia tak apa-apa dah, dah pisang tu. Tuan dia duduk ingat dalam hati dah pisang aku orang sapu, nak kutip daun lah jue. Daun pun orang dia sapu. Tuan. No? Haram tak? Haram orang yang sapu daun pisang pun. Tuan. Haram. Pokok getah. Nah, saya sebut tuan-tuan, benda ni nampak lagu remeh. Tapi benda hukum. Daun getah, tuan-tuan, daun getah. Orang tekuh-tekuh, orang buat tapai pakai daun getah. Dia duk buat tapai je eh. Tengok tak? Tengok-tengok pokok getah. Alah, orang ambil getah ayah. So, eh, daun dia orang tak ambil. Pergi sapu getah, daun getah kawan tu sampai dogo eh. Dia punya sapu sampai dogo eh. Dia pergi duk menega tapai daun getah. Tengok tak? Orang tanya daun getah ni ambil tahu nak? Ambil tahu tu, tahu mana? Tengok pokok dobe tu, aku yang ambil. Haram tak tuan-tuan? Haram. Nak, pergi minta. Minta kat tuan pokok getah tu. Ni, nak ambil daun ni, boleh tak boleh? Ambil getah tu dah lah, daun pergi kat aku. Tahu tak? Tuan getah tu bebas, dia kata apa? Dengan pokok-pokok ambil pergi lah, aku tak mau dah eh. Dia kata. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala. Eh, masuk dah. Baik. Awak rasa lagu away, tak tahu? Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kemudian dia kata, tuan-tuan, nak ambil hak orang, walaupun kawan tu sayang ke, ataupun dia tak sayang ke, nama kata hak orang, minta. Kalau nak ambil, kalau dia kata boleh ambil daun getah ni, bayang sekian-sekian harga, bayang lah. Tuan-tuan, kita buat nego, tapai dia sejemput, telan, tak gaduh pepak, telan terus ya. 5 kupang. Hantu daun getah pun berkira, bagilah sikit kat tuan pokok getah tu, hakuan daun dia kita sapu. Nak? Belilah cara halal. Ni dah bubuh sejemputnya. Memang tuan-tuan, apa nama model dia mahal. Tak apalah, kurang-kurang bagi sikit kat dekat tuan daun getah tu. Pasal apa tuan-tuan, kita menega, dia pun dapat sama. Nak? Walaupun benda tu orang tak sayang, tapi hak orang tetap kena minta izin. Kalau nak. Itu contoh pokok getah. Banyak lagi lah tuan-tuan. Contoh-contoh ni berlebak-lebak. No? Nak buat makan ke apa semua tuan-tuan, kena ambil kira benda-benda, benda-benda macam ni. Baik. Dan dia kata, dan dia kata, sama ada banyak ataupun sikit. Allah Ustaz, daun getah tu ambilkan banyak mana? Ambil pokok ni sikit, ambil pokok ni sikit, jadi banyak. Lama-lama. Betul. Tapi walaupun sikit, tak boleh ambil. Kena minta. Tuan-tuan, kena minta. Baik. Dan jika terjumpa harta saudaramu sama-sama Islam itu cicir ataupun hilang daripadanya, wajib dipulangkan. Ha ni tuan-tuan, hak ni harta luqatah, harta yang dijumpai masuk jamban masjid. Tahu tak? Atas apa nama? Tahu tak atas flash tu dia ada tempat letak barang. Kadang setengah orang dia masuk-masuk, dia buang jam letak atas tu, dan dia buang apa benda lah yang dia rasa susah, dia nak qada hajat apa semua, dia letak atas tu. Saat ni dia keluar, masa dia masuk sakit perut, kepala dia duk fikir nak pergi selesai hak perut dia ni. Tahu tak? Keluar-keluar lagi selesai perut dia, hak barang dia tinggal lupa. Kita pun masuk, masuk-masuk tengok-tengok jam Rolex. Tahu tak? Kita pun sakit perut, nampak rolling tu tuan-tuan, hilang sikit pun. Dia kata apa? Alhamdulillah rezeki. Sambil duduk dalam jamban. Alhamdulillah rezeki, ambil buah dalam bukit. Tak jadi qada hajat, keluar pergi kedai pajak kedai, tengok rolling ni berapa duit. Saya sebut ni tuan-tuan, jadi tak jadi? Jadi. Dia masuk-masuk, alhamdulillah rezeki, ambil buah dalam bukit, buat lari. Tuan, orang Islam jangan buat jalan. Saya cerita apa? Saya kenal lagu tu. Tu yang saya cerita tu. Tapi bukan jam Rolex lah. Tak tak? Dia nak sebut kat tuan-tuan, apa juga barang yang cicir bukan hak kita. Tuan-tuan berjalan balik dari masjid ni, berjalan-jalan, tengah jalan jumpa RM20. Tengah jalan jumpa RM20. Alhamdulillah ni berkat semayang jemaah dapat RM20. Cemek. Ambil bola poket.
telefon ustaz, duk tahu nak jom kita kena kopi ustaz lu. Ambil duit tahu ni, jumpa tengah jalan. Tuan-tuan, tu bukan hak kita. Buat main di masjid, buat rumah. Siapa hilang duit, darah siapa hilang duit. Bila main-main jumpa dengan kawan buat rumah ni tuan-tuan. Contoh dia macam tu. Bukan hak kita. Tuan-tuan, jangan duk buat lebih kurang. Kita nak mati tuan-tuan, nak bawa bekal hak bersih. Tak mau ada bekal hak syubhah, tak mau ada campur benda-benda haram, tak mau tuan-tuan. Sebab harta orang Islam kita wajib pelihara. Tuan-tuan dan dirahmati Allah Taala. Baik. Maka jumpa ke ataupun hilang ke, cicir ke, wajib dipulangkan tuan-tuan, bukan hak kita. Nah. Baik. Dan jika telah kamu rosakkan apa harta saudaramu, wajib kamu ganti. Tuan-tuan bawa kereta, ni contoh mudah saya duk bagi hak duk berlaku. Bawa-bawa kereta tuan-tuan, pi tonyoh kereta orang. Tahu tonyoh? Tak tahu silap tekan minyak ke mana, tak tahu nak tekan brek pi tekan minyak, hantam kereta hak duk parking depan. Kawan tu duk tengah semayang. Dia rosak sampai tak perasan bunyi gerbang, tak tahu dah. Kita pun hantam kereta dia, hantam macam tengok orang duduk semayang, dia bubuh dia laju sikit, tuang balik ngayak tu lah. Lepas apa? Saat ni kalau tunggu kena bayar, dia pun tuang. Haram. Tuan-tuan. Kalau juga nak balik, tulis nombor telefon tak di dashboard dia, tak di apa nama, wiper dia. Kereta hang aku yang hantam, tolong jangan marah. Nak claim, ambil nombor telefon ni. Harap. Nombor telefon ni, claim balik berapa duit nak kena bayar. Tuan-tuan, jangan buat lebih kurang. Kita rosakkan barang orang, wajib kita ganti bagi elok balik. Tuan-tuan, kereta apa kita hantam? Kancil. Bumper dia berapa duit? 150. Dia claim sampai 1000, bagi 150 sudah. Kancil bukan Ferrari. Jana kira hak menasabah lah. Hak menasabah dengan bayaran hak ganti rosak yang kita buat. Tuan-tuan, hak orang jangan buat lebih kurang. Haram harta orang kita rosakkan. Ni hak kita duk baca malam ni tuan-tuan. Nah. Baik. Dan tiada harus sekali-kali mengambil harta saudaramu sama-sama Islam itu dengan jalan tipu daya dan helah. Tuan-tuan, kita nak makan hak orang biar secara halal, jangan tipu. Menega biar halal, menega biar jujur dan amanah, jangan tipu. Tuan-tuan, tak untung orang tipu. Tuan-tuan, tak akan untung orang yang menipu, tetapi untung dan berkat orang yang jujur. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, jangan nak kaya cepat tipu orang. Jangan. Hari ini tuan-tuan, macam-macam cara menipu yang bermacam-macam, tujuan dia nak kaya cepat. Tuan-tuan, jangan ambil hak orang dengan jalan tipu daya. Banyaklah tuan-tuan, jalan tipu daya ni berlembak-lembak. Dulu zaman MLM, tuan-tuan, MLM tu menentang apa? Bukan malam, no? Multi-level marketing. Zaman tu tuan-tuan, kebanyakan daripada bisnes MLM adalah haram. Kebanyakan. Sikit sangatnya halal, banyaknya haram. Tuan-tuan perasan tak? Setengah orang masuk MLM, dia sebenarnya dia menipu orang dalam keadaan dia tak sedang. Ataupun dia sedang dan dia pun menipu. Kita pula duduk dengar dia cerita, kita pun syok kena tipu. Bahasa orang muda lah, dia panggil kita duduk kena kencin. Tak tak? Dia kata apa kat kita? Dia kata hang masuk skim ni bayar mula-mula 500. Bulan depan dapat 3000. Bulan lagi satu dapat 3000. Kira tiap-tiap bulan goyang kaki lah. Goyang kaki lah 3000. Tiap-tiap bulan dia akan bayin. Bayar mula 500 lah. Kita pun dengar 500 bayar mula. Lepas tu tak kena bayar dah. Lepas tu tak kena cari orang. Dia kata bulan-bulan 3000. Duk saja-saja bulan-bulan 3000. Siapa tak mau? Duk pula goyang kaki ya. Tuan-tuan, goyang kaki bulan-bulan orang bayar 3000. Dengar-dengar tu tuan-tuan, hak pakai spek mata pun kelabu mata. Pasal tiap-tiap bulan 3000. Siapa tak mau? Masuk tuan-tuan. Mula-mula dengar dia kata apa? Masuk ya. Tiap-tiap bulan dapat 3000. Tak payah cari orang apa. Duduk saja ya. Tuan-tuan perasan tak? Waktu dia kata tu, dia pemurung kita. Perasan tak? Waktu dia habang tu, dia kata masuk skim ni,
Bayang bulan-bulan mula 500, kemudian bulan depan hang tunggu depa masuk 3000, tunggulah sampai kiamat tak masuk eh. Tapi mula-mula dia habaq tu dia kata wah, bayang 500 tak payah cari orang. Saya kata tu dia pembohong. Kita hidup-hidup kita duk dengar dia pembohong tu, mengaku hangguk kata kau tu betul, tapi dia pembohong. Tang mana dia bohong tuan-tuan? Dia kata kat kita tak payah cari orang. Betul tak? Kawan hak masuk tu dia dah lama dah dalam skim tu. Berapa banyak dah hak dia dapat? Kalau dia dapat, dia pun duk kena mencari kita. Kita orang lah tuan-tuan. Takkan kita borang pun. Dia mencari kita. Tu pun dia habang kat kita. Hang tak payah cari orang. Pembohong lah. Tuan-tuan. Tu pun orang duk dengar 3,000. Eh, boleh masuk. Oh, dia kata masuk. Masuk. Kena. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Tipu tak? Tipu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Sebab tu dia habang nak senang, nak rezeki yang halal. Jangan tipu orang. Nega bagi betul. Tuan-tuan. Nega bagi betul. Jangan duk tipu-tipu. Dia kata. Orang tipu ni tak lama, satu hari Tuhan tarik balik rezeki yang Tuhan bagi kat dia. Nah, baik. Dia kata seperti saudara kamu minta belikan barang harganya 10 rupiah pula dah. Dia bagi contoh 10 rupiah. Nah, ni Syekh Idris punya bahasa. Dia kata contoh kawan kita minta beli barang harganya 10 rupiah. Maka kamu belikan 8 rupiah, maka kamu katakan kepadanya 10 rupiah. Tuan-tuan, nah, dia bagi amanah kat kita. Hang tolong sat pi kedai tu beli minyak angin. Nampak contoh, saya bagi contoh minyak angin. Nampak. Beli minyak angin hak 10 ringgit. Jangan beli hak kurang pada 10. Kurang pada 10 ni tak apa, tak apa mujarab. Nampak. Betul sama, cap pun sama, cuma harga lebih sikit. Pasal hak yang lebih 2 ringgit tu, hak tu mujarab dia lebih. Pasal dia muih apa tak tahulah. Nampak? Jadi kita pun pergi beli, beli hak 8 ringgit. Nampak? Balik mai abang, hak ni hak 10. Tipu tak tuan-tuan? Tipulah. Hak tu orang menegar lagu mana pula ustaz? Nampak? Mesti orang menegar tanya, ustaz kami beli barang takkan beli barang sama dengan harga je nak untung apa? Nampak? Beli 5 ringgit, habang pun jual 5 ringgit. Nak untung apa? Buka meja, nak negar, lepas tu pula rugi masa, rugi macam-macam. Dapat balik modal ya, buat apa? Negar apa lagi tu? Hak tu contoh lain. Hak ni contoh lain. Hak ni kawan tu bagi amanah kat kita. Hang tolong sat, pi beli minyak angin harga 10 ringgit. Jangan beli bawah pada tu. Dia bagi dah duit kat kita. Tapi kita kecoh nak makan duit dia 2 ringgit tadi ni. Kita pi beli hak 8 ringgit, beli abang dia hak ni minyak angin hak 10 ringgit. Kawan baliklah lomok sampai habis sebotol. Tak lega-lega juga. Pasal apa? Hak tak kena ubat. 10 pi beli hak 8. Tipu tak tuan-tuan? Hak tu tipu. Lain cerita orang menega, kawan menega beli model 5 ringgit, dia jual 10. Dia beli model dia 5 ringgit ataupun model dia 8 ringgit, dia jual 10. Dia tak abang model dia 8 ringgit, dia jual lah 10 ringgit. Hak tu orang jual beli, lain cerita. Hak ni ni orang amanahkan dia suruh pergi beli barang tu memang harga 10 ringgit, jangan beli kurang pada 10. Tapi lah tuan-tuan, jenis harga barang kalau habang pergi beli hal 10 ringgit, tak jumpa dah hal 10 ringgit, 11 ringgit lah, naik 1 ringgit. Tak tak? Lalu nyalah ni tuan-tuan, no? Lagu tu. Tuan-tuan hangguk ni sumpah duk kena hal saya habang tu. Tak tak? Sungguh, duk habang kata bulan lepas duk ingat beli 10 ringgit, main bulan ni awak jadi 11. Oh, naik harga dah Ustaz Ahir. Pasal apa? Minyak naik apa, turun 4 sen baru ni. Tak tak? Baik. Maka dia kata, dan seperti barang tidak cukup sukatan 10 gantang, engkau katakan cukup. Ha, ni contoh mudah tuan-tuan. Kawan tu main nak beli gula sekilo. Tuan-tuan, beli-beli dulu zaman gula timbang kilo. Tu ingat ada plastik, bukan plastik. Dulu dia tak pakai plastik, gula dia pakai ikat tali rapiah. Tuan-tuan, gula ikat tali rapiah bubuh dalam apa nama? Retah surat abang. Hak bungkus Cina tu tuan-tuan, dia bergam tu. Nampak? Bungkus tu. Orang biasa tengok dia tak. Nampak? Jenis beli gula dia bungkus dalam surat bank Cina. Surat bank hak dia bergam siap tu. Habis cukup, dia ikat-ikat sekilo. Habis dah dia bungkus, dia ikat tali rapiah. Tuan-tuan. Sekilo, 2 kilo. Zaman tu, lah tak ada dah gula dia timbang siap. Kilo-sekilo beli, bungkus-bungkus siap-siap.
Tuan-tuan, zaman tu kira kalau kawan tu kecoh, kita mana tahu. Tuan-tuan, dia timbang siadah, kita pipi gula 2 kilo, ambil hat apa nama bungkus Cina tu, 2 kilo. Balik-balik pergi timbang, 1 kilo 800 gram. Tak cukup lagi 200, tipu. Tuan-tuan, jangan dok kerja lagu tu. Tak untung, tak berkat. Ya, kita. Yang ni mudah kita faham, tipu, tipu sukatan ataupun tipu timbangan. Tuan-tuan, no? Ada orang berniaga, bukan semua lah. Ada hak jenis nak kaya cepat ni, jenis hak nak pi Mekah balik hari. Tak? Tuan-tuan, jenis nak pi Mekah balik hari. Jenis nak kaya cepat ni, dia timbang-timbang di bawah apa nama kati dia tu ada ada batu hak nak bagi berat cepat. Tuan-tuan, kita pun duk heran, awak gula ni nampak lagu sikit tapi dia kata sekilo. Balik-balik pi timbang, nah memang tak cukup 200 gram. Tuan-tuan, ada satu kedai jual ayam. Tuan-tuan, satu kedai jual ayam, dia tulis di depan kedai dia tu ayam sekilo 6 ringgit. Kilo 6 ringgit. Orang tuan-tuan nampak sekilo 6 ringgit, mata dia terbeliak. Tu dia 6 ringgit, orang lain jual sampai 8, dia jual 6. Orang tala pergi kat dia, pakak menunggu menerang, buka meja ni tuan-tuan, tak ada 2 jam dengan meja-meja orang sapu balik. Untung tuan-tuan, 6 ringgit sekilo. Hari mula, hari kedua, hari ketiga, main buka meja, kira lincin ayam dia habis. Satu hari tuan-tuan, ada satu orang haji pergi beli ayam kat dia. Saya tak tahu haji ni dia fikir macam mana, tapi dia pergi beli ayam. Beli-beli, harga sama, dia tulis sekilo 6 ringgit. Hak kawan jual 8 ringgit, duk melengu, lagu mana dia dapat ayam 6 ringgit. Ayam gelek motorkar, takkan larat nak gelek motorkar sampai berpuluh-puluh ekor. Dekat tekong 2 tak apalah. Ya kan? Haji ni beli. Beli-beli, timbang-timbang, berapa belah, 15 ringgit pun. Saya pun tak payah ingat lah. 15 ringgit. Timbang, tengok-tengok. Okey lah. Dia kata 15 ringgit. Kawan ni bayar duit, dia ambil ayam tu, dia pi kawan sebelah jual buah. Dia pergi timbang ayam hak dia beli kat kaunter tadi. Timbang. Timbang-timbang tuan-tuan. Timbang-timbang. Tak sampai harga hak yang macam mana yang dia jual tu. Dia jual 1 kilo 6, tapi dia timbang 1 kilo 8. Faham maksudnya? Dia jual tu 1 kilo 6 ringgit, tulis 1 kilo 6 ringgit, tapi dia timbang waktu naik atas timbang dia, 1 kilo jadi 8 ringgit. Lakulah. Pada apa? Kita duk nampak hanam manggit di kilo, kita tak tengok. Tuan-tuan tengok ada di kilo. Tak, kita tanya berapa duit. Perak tuan-tuan. Jarang kita pergi duk belik, tanya tambah pula korang tu haji pergi kepiah. Lagi tak tanya. Takkan orang pergi kepiah murung kot. Tuan-tuan. Jadi lagu tu. Start daripada kawan tu kecoh tuan-tuan, sampai ke sudah orang tak belilah ayam dah. Haji ni tuan-tuan, dia tengok-tengok korang tu timbang kilo, dia ambil ayam tu, dia pergi bagi, nah ambil beli ayam hang, mai duit aku balik. Tak makan sudah pi ayam, tak mati. Nak abang kata hang ni kecoh. Kecoh kilo. Tuan-tuan, orang menega jangan duk kecoh kilo. Satu tak berkat, nombor 2 menega tak lama. Satu hari orang tahu. Tuan-tuan, no? Jangan duk tipu. Menega pergi lelok. Baik. Ataupun seperti saudaramu sama-sama Islam itu datang simpan taruh kepadamu apa-apa hartanya, kemudian kamu habiskan. Tuan-tuan, orang yang simpankan kita, dia pun habis. Itu yang orang panggil harapkan pegar-pegar makan padi. Itu dia. Menu simpan dengan kita, menantang lain tak berhabis, kita yang berhabis. Tuan-tuan, jangan, itu tak amanah. Ataupun nampak padamu akan saudaramu sama-sama Islam itu berharta dan hidup-hidupan, maka datang kamu pergi binasakan, yakni khianatkan dengan sebab hasad kamu. Tengok kawan tu bela kambing, ambil biak sungguh dia bela kambing. Kita bela kambing kerja duk kembung perut, mampuih. Tak? Bela kambing kemum perut, mampuih. Kaya-kaya tengah malam duduk esok, mampuih. Dia bela kambing, amui, bela-bela dia biak sungguh. Tiap-tiap
minggu beranak dua saat, anak ni beranak dua saat, selang seminggu beranak dua saat, bini dia pun beranak saat ni, selang dengan bini beranak, kambin pun beranak pula, dia duduk jadi lugu tu, duduk kira beranak, biar sungguh dia bela ni, tuan-tuan. Kadang-kadang ada orang Tuhan bagi rezeki macam tu, tuan-tuan. Tangan dia tu buat kerja jadi belaka, Tuhan bagi kat dia. Kita tengok-tengok Amway, kambin ni sampai penuh kandang, sampai tak tahu nak buah tang mana, lepas pergi makan hak orang dah. Pasal banyak sangat, tuan-tuan. Sampai banyak sangat, sampai tak tahu nak buat ke mana dah, lepas pergi makan hak orang. Nah, jadi kita pun mengenatkan dia, buah racun mau bagi mampu yang mengkambing-kambing dia. Pasal apa? Hasad. Haram buat kerja lagu tu, tuan-tuan. Walaupun kita tak curi kambing dia, walaupun kita tak ambil harta dia, tapi merosakkan hak orang, merosakkan harta orang adalah haram. Tak boleh, tuan-tuan. Baik. Dan barang sebagainya daripada perbuatan yang merosakkan harta saudaramu sama-sama Islam, itu haram belaka atas seseorang itu membuat angkara dan membuat langgar hukum atasnya. Dengan bahasa mudah, tuan-tuan, walaupun harta tu hak orang lain, kita wajib memelihara harta orang lain sesama Islam. Walaupun bukan hak kita, kena jaga hak orang. Macam mana kita sayang harta kita, macam mana kita sayang kepunyaan kita, begitulah tuan-tuan, kita kena sayang harta, kita kena sayang hak orang lain, macam mana kita sayang harta benda kita. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Kemudian kemudian dia kata masalah kehormatan saudaramu itu, apa-apakah ia yang diharamkan itu? Yang ni kita baca bulan depan insya-Allah, tuan-tuan. Sebab yang ni huraian dia panjang. Muka 9 lebih dah, tuan-tuan. Tak kena dengan ilmu lagi. Jadi yang ni kita baca bulan depan insya-Allah. Kita dah habis tentang darah, dan kita habis tentang harta, dan kemudian lepas ni dia akan main kehormatan orang-orang Islam itu, apakah dia maruah orang Islam, aib orang Islam itu, apa huraian dia, tuan-tuan. Insya-Allah kita akan sambung pada kuliah yang akan datang. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Apa yang baik semua daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Yang terkasar teguris hati dan perasaan tuan-tuan puan-puan sekalian, saya minta maaf. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita sambung baca surah Al-Mulk insya-Allah.